Jika seorang suka buat amalan sunat zikir solat duha tapi tak pernah tinggal amalan tersebut, tapi dia sokong orang zalim, Tuhan terima tak amalan dia? Ha, ni pasti belaka ni. Tengok orang surah, ramai orang mari, ripuk suruh rapah surah, macam-macam pesan ke ni. Neh, ha, suruh tutup sejik, suruh tutup. Ha, ni pok-pok ni belaka ni. Pok-pok Barack Obama belaka ni. Nampak anti-Islam. Neh, ngaku Islam tapi tengok orang ramai pergi surah, cari selih. Dia cari selih, tak tukar nama lagi, cari selih, tidak ada surah si'eh. Dia cari selih, tak ada baik tu, macam-macam. Nak suruh surah tu, orang tak pergi ngajar tu. Nampak? Ha, ni orang benda yang panggil. Ha, ni munafikin. Nampak? Ha, ni kerok yang paling bawah sekali dalam neraka jahanam. Kalau mati, tak boleh menawar, jangan pergi kubur. Golongan-golongan yang kalau tengok ramai orang pergi dengar, dia nak kacau supaya tutup surah tu. Ha, ha, ni kalau mati, tak boleh menawar. Dan jangan pergi kalau dia mati di kubur. Tuhan kata, wala takum ala qabri, haram mungkin tengok kubur dia masa dia mati. Kerana ni, kapir munafikin tu dah. Walaupun ke Mekah, walaupun puasa bulan Ramadan. Ha, ni kita bimbang amal ni. Neh? Ha. Ha, ni, ni dia sokong. Dia orang zalim, apa dia sokong? Kerana dia kata, boleh bitih, boleh bersikap, boleh makut jambang. Kalau gitu ni orang fasik. Nampak? Tapi semayang duha tak tinggal. Semayang duha dia boleh 10 riyal. Tapi dia sokong orang zalim, dia hutang balik 1 juta riyal. Maka jawabnya, masuk neraka. Kerana besar lagi dosa sokong orang zalim daripada solat duha dia. Nampak? Haa.